Orang guru allah ni kahal ni kira mantu apa? Orang kira ni OIC ni kahal mantu, OIC ni kahal ni apa? Kasih pula ni orang OIC ni kahal ni kira kira mantu kira. Terus orang kira OIC jarak orang ni ada ni. Mantu kat jarak ni ada. Ini yang kami cuma Mama ni dua sahaja biru tu, hemat hemat terdemand ni malah. Tuh mama jarawakan macam keluar macam kiuan. Mama jarawakan tu kapan nang? Jarawakan tu ramai malah itu. Ya. Baik, baik, baik.